Assalamualaikum dan selamat kembali di channel MSN. Okey guys, so hari ni aku nak ke Hulu Yam, nak apa orang kata bersatu dengan alam. Sebab dah lama, dah 2 minggu 2 minggu aku tak ke mana-mana. Balik kampung, bukan tak ke mana lah, balik kampung ada kerja kan. Lepas tu sibuk dengan kerja. So hari minggu ni aku nak ke sungai mandi manda bawa anak bujang. Okey, jom kita ke sana. Okey guys, untuk kali ni aku pilih pergi ke Taman Eko Rimba Negeri Selangor dekat Hulu Yam. Sebab last aku ke Hulu Yam ni lama lah, zaman bujang. Lepas tu bila dah ada anak tak pergilah lama lah. Memang betul lama. So kali ni aku tergerak hati nak ke Hulu Yam ni. And kita tengoklah apa yang menarik. And ada apa yang perubahan dekat Hulu Yam ni. And ke sama macam masa aku zaman bujang dulu. Kalau nak tahu, aku pun nak tahu. Jom kita ke Taman Eko Rimba Hulu Yam. Okay guys. Bang, sini boleh camping kan dalam? Boleh? Kena booking ke macam mana? Bawa kemah satu tapak 10. Lepas tu kepala, satu kepala RM3 lah, RM2. Untuk dewasa RM3. Parking kereta RM3. Parking kereta RM3. Oh, dia kemah tak RM10. Tapi dia sinar sepenuh ke macam mana? Kalau boleh abang datang pagi lah. Kena awal pagi lah. Pukul 8. Okey bang, tak bang, terima kasih. Okey, Hulu Yam sini boleh camping. Jalan laju sikit jalan. Ya. So asalnya kita orang nak ke Lagong tadi. Tapi jalan sampailah ke Hulu Yam. Sebab lagi pun dah lama tak sampai ke sini kan. Alah, petang-petang ni pergi sini lah, tak ramai orang. Tak ramai orang, semua dah berkemas nak balik. So tadi dekat kaunter masa nak masuk tadi ada bayaran. Satu kepala dewasa RM2, kanak-kanak RM1. Lepas tu saya tengok tadi ada tapak kemah. Tapak kemah tu RM10. So saya tanya dengan staff yang jaga kaunter tu, dia kata boleh camping. Staff tu kata boleh camping. Dia tak ada booking lah, dia kena datang awal. Siapa cepat dia dapat. So harga dia tetap sama, RM10 satu kemah, dewasa RM2, kanak-kanak RM1. So kalau korang nak masuk ke sini, nak camping, bolehlah datang awal pagi pukul 8 lah. Pukul 8 dia orang dah buka. So kena datang awal lah, kalau boleh subuh kat sini. Okay, so kita orang nak mandi layan-layan layan air sungai ni dulu. Lepas tu kejap lagi kita orang caw lah. Sahaja nak lepak je kat sini. Sebab Yusof kata dia nak mandi sungai. Betul tak? Betul tak? Nak mandi sungai kan? Abang nak mandi sungai kan? So kita bawa dia dengan selogin dia pakai. Tak ada bawa baju, tak ada bawa apa. Balik kan macam ni je lah. Basah-basah kan kita balik. Okay, jom kita mandi. Okay guys, so kat Hulu Yam ni dia punya sungai dia memang paras-paras peha dengan paras-paras betis je lah. Kalau yang nak betul-betul dalam, yang dekat air terjun tu, tapi kawasan tu dia dah tutup. So dah tak boleh mandilah kat situ.
So yang kalau bawa anak kecil memang sesuai lah mandi kat sini. Ni yang saya jumpa ni kawasan yang dalam sikit lah untuk saya menyelam. Yang lain semua memang paras buku lali. Okay, so bila dah petang-petang ni orang ramai dah naik, dah balik, nak balik. So dapatlah acar-acar macam dekat jacuzzi kan, duduk baring kan. Kalau ramai sangat tadi memang tak boleh nak buat lah, kalau tak hancing berkepala. So Risau pun mula-mula dia nak buat, tapi bila nampak ada spider air kat air tu, dia tak nak buat, takut. Itulah dia. Okay, di view dari atas. Di view dari sini. Okay, dah selesai mandi. Kita bergerak balik. Kau balik lah, terpergilah cik makan ke apa, cendol, pot ekor. Tu sampah. Jap. Jap. Ni. Masuk tu sampah. Okey. Ni tempat camping dekat sini. Ramai orang camping dekat sini. Rata. Aku tahu dia sini ke, bayar pergi situ. Nak tengok? Ha? Nak tengok? Tengok. Tadi ayah nampak benda apa kat sini. Sini? Tak, ada tu kemah. Tak. Ada kemah. Oh, ada rimau. Okay, bang. Terima kasih, bang. Kejap, bang. Kejap, buat-buat rasa. So, nak beli apa? So, nak beli apa? Macam kayu. Macam kayu? Kon. Oh, kon. Apa kayu pula? Hibisco tu. Asker roti ni ayah punya. Oh, bang. RM5. Dia bagi tangan kanan. Asik. Okay, dah. Jom. Ice cream roti. Wah, ngelu gigi. Dah tua-tua makan ice cream macam ni lah. Baby ngilu. So, sini. Cepat. Makan kat motor. Makan kat motor. Okay guys. Selesai sudah mandi manda kami dua beranak. Sekarang ni kami pun dah selesai layankan si Yusof nak makan ice cream. Lepas tu kita berhenti tepi jalan kejap tengok orang main scrambler. And kerja pula dia tengok motor tu lompat-lompat kan. Okay, so kita pun berangkat lah. Sebab hari pun dah pukul, jam pun dah pukul 6 petang. Tengok cuaca pun mendung dan nak gelap dah. So kita gerak dululah. Okay, so yang berminat boleh pergi ke Taman Eco Negeri Selangor ni. Nanti kita jumpa lagi di lain episod. Assalamualaikum.